Salam sejahtera. Seperti anda, saya seorang rakyat Malaysia dan saya cintakan negara kita ini. Malaysia sebuah negara yang cukup indah, tapi ada macam-macam masalah. Tak perlulah saya sebutkan kerana saya pasti kita semua tahu apa masalah-masalah ini. Apa yang saya nak sebutkan ialah masa depan negara kita terletak di tangan kita sendiri. Jadi jika anda masih belum mendaftar sebagai pengundi, sila lakukan secepat mungkin. Dan jika anda sudah mendaftar, mari kita mengundi. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Ia memang banyak masalah. Malaysia perlukan kita semua. Yo, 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 yo. 投票这个东西道理西北简单，国家就是公司，我们就是老板，我们出钱请 manager 来帮我们管，工作态度好不好我们自己判断，反正最大的权力就在我们手上，觉得工人不错我们就给雷给回昂，要不然就赶快叫他打包回家把他 f*** 掉咯，反正大把人想上班。稳地啦，江岸地都稳地啦，江岸点点稳地啦，jadi jangan kau cuba cakap banyak jika hakmu kena lanyak. Sedalam kuasa di tangan kita, hak diberi janganlah dipersia. Jadi jangan buat dan sahaja masa kita sudah tiba. Undilah, jangan tidur. Nada yang lama warna, nam talai bergel, nam belakai toli lali, nam bertanda ini nada ke moda lali. Mandi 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 sali cepat cah, bersiri lalu mandi water water dah. Ingatlah, walau apapun terjadi, Malaysia ini negara anda, ia negara kita. Mari kita mengundi. Ingatlah, walau apapun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Mari kita mengundi. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Mari kita mengundi. Malaysia perlukan kita semua. Undi.